ASEAN digesa perkukuh kesepaduan hadapi persaingan geopolitik. Negara anggota ASEAN digesa memperkukuhkan kesepaduan serta kepusatan rantau ini dalam mendepani persaingan geopolitik dan cabaran serantau yang semakin kompleks, tegas Datuk Seri Anwar Ibrahim. Perdana Menteri menegaskan perpecahan dalam kalangan negara anggota ASEAN hanya akan menghalang visi kolektif untuk sebuah rantau yang aman dan makmur. Justeru, sebarang retorik yang menghalang perpaduan harus diketepikan. ASEAN sudah melalui pelbagai cabaran, bertahan dan berkembang. Namun pengajaran dalam beberapa tahun kebelakangan ini menguatkan lagi apa yang difahami oleh bapa pengasas kita dahulu. Iaitu perpaduan, kesepaduan serta kepusatan kita bukanlah sesuatu yang boleh dianggap sebagai dasar yang terjamin. Ia melalui turun naik sepanjang hampir enam dekad kewujudan kita. Justeru, usaha ke arah memperkukuhkan perpaduan mesti diteruskan Teruskan, terutama apabila rantau ini sedang berdepan pelbagai cabaran, katanya dipetik harapan Madani. Bila berkata demikian, ketika berucap pada majlis syarahan Presiden dan penerimaan anugerah Grand Collar of the Order of Timor Leste bertajuk ASEAN dan peranan-peranan Timor Leste pada Rabu, yang turut hadir ialah Presiden Timor Leste Dr Jose Ramos Horta dan perdana Menterinya Kirala Zanana Gomesma. BMX turut menekankan bahawa peningkatan jenayah rentas sempadan persaingan kuasa besar yang memecah belahkan ketidaksamaan ekonomi dan pilih kasih dalam pelaksanaan undang-undang. Serta norma antarabangsa adalah cabaran besar yang memerlukan tekad kuat untuk ditangani. Bagaimanapun, beliau berkata apa yang lebih suka dan berbahaya ialah kekejaman yang dilakukan terhadap golongan lemah serta tertindas seperti pembunuhan beramai-ramai ke atas rakyat Palestin. Rakyat Timur Leste tidak perlu diberitahu atau di diajar mengenai apa itu penindasan, dipenjarakan, dianiaya atau melalui keganasan serta pertumpahan darah kerana anda sendiri sudah melalui dan menanggung segala kekacauan serta kekejaman itu. Bagaimanapun anda juga bangkit dengan lebih kuat, tahan uji dan bertekad untuk tidak membenarkan kekejaman seperti itu berlaku ke atas diri anda atau mana-mana golongan rentan, ujarnya lagi. Beliau yang juga Menteri Kewangan berkata Timor Leste dijangka menyertai ASEAN sebagai negara anggota ke-11 pada bulan depan. Di mana ia merupakan satu detik bersejarah yang sudah lama disokong dan diperjuangkan oleh Malaysia. Apabila orang bertanya kepada saya, mengapa anda begitu tegas dalam memastikan Timor Leste menjadi ahli penuh ASEAN secepat mungkin? Jawapan saya adalah mudah. Sama ada sesebuah negara itu baru merdeka atau agak miskin adalah tidak penting. Ia adalah sebahagian daripada rantau kita dan mempunyai pengalaman yang besar dan akan menyumbang dengan begitu banyak kepada usaha kita untuk memperkukuhkan ikatan ASEAN. Presiden anda, kerajaan dan negara anda sudah bertahan seperti yang saya nyatakan melalui proses untuk menjadi ahli penuh ASEAN dan kini kita berada di ambang penyesuaian yang wajar serta benar-benar layak diterima jelasnya. Pada majlis itu, Perdana Menteri turut menerima penganugerahan Grand Collar of the Order of Timor-Leste. Untuk rekod, ia adalah satu anugerah tertinggi negara itu sebagai pengiktirafan terhadap peranan Malaysia dalam menyokong pembangunan dan kerjasama serantau. Ahli Parlimen Tamun itu mengakhiri lawatan rasmi selama dua hari ke Timor Leste bermula selasa atas jemputan rakan sejawatnya. Lawatan itu memfokuskan kepada matlamat memperkukuhkan hubungan dua hala sambil menyokong kesediaan Timor Leste untuk menjadi ahli ke-11 blok serantau ASEAN. Syabas dan Tahniah Kerajaan Madani, terima kasih kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim dan para jemaah menteri yang bertungkus lumus menjalankan tugasan dan bekerja dengan penuh tanggungjawab demi rakyat dan negara tercinta. Jom Jena mendoakan semoga segala usaha, perbincangan serta perancangan yang dilaksanakan bersama demi kesejahteraan serantau ASEAN bakal berjalan lancar dan sentiasa dipermudahkan Allah SWT. InsyaAllah. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin.